So hari ni tajuk last lah Fizik. Dah lama dah kita dok buat revision daripada tak topik form 4 sampailah dah habis dah pun nak form 5 ni tak topik last lah. So kita continue dulu dengan soalan. Sekejap kita baru kita pergi tengok paper 3 sekejap lah kan, paper 3 tu. Okay, number 39 ni sebenarnya. Diagram 39 shows the path of radioactive rays S and T. Which of the following shows the type of ray S and ray T? So S ni kena dekat paper dah tak tembus dah. Maka kita tahu dia ni paling lowest penetration power kan, alpha lah, paling lowest. Manakala yang T ni dia boleh tembus paper, dia boleh tembus aluminium, tapi dia tak boleh tembus lead. Maka dia ni adalah gamma ray. Siapa yang boleh tembus paper tapi berhenti dekat aluminium ni, maksudnya dia beta. Okay, so kalau kita tengok pilihan jawapan, alpha alpha, gamma gamma. So jawapan dia bola lah. This is very simple. Radioactive boleh jawab lah, 100% kena betul. Sebab soalan dia tak boleh pergi susah. Dia senang saja sepatutnya. Okay, diagram 40 shows decay curve of a radioactive material. So dia bagilah activity counts per minutes over time kan, against time. So this is decay curve. Selalunya dia akan tanya half-life kan, half-life lah selalunya. What is the activity after 1 hour? So dia bagi kat sini 35 minutes. So kita kena kira dulu lah half-life dia. So 1000, half dia akan jadi 500 lah kan. So 500 kat sini, around here, tengah-tengah antara 20 dengan 35. Berapa tu agak-agaknya? Tengah-tengah antara 20 dengan 35, 27.5 minit. So this is the half life. 20 tambah 35 bagi 2, 27.5 lah. So 1 hour, berapa banyak 27.5 ni? So 27.5 untuk yang pertama, lepas tu dia pergi lagi, dah berapa dah? 27.5 dah ada 2 lah kan? 55 lah. 55 minit. So 55 minit kita stop lah, sebab kalau kita pergi lebih, dia dah jadi lebih daripada 1 hour dah kan? Sebab kalau kita tambah lagi 55 sampai 27.5 dah jadi 82.5. So this not counted lah, kita berhenti sampai takat sini sajalah dulu. So 2 kali half-life. So 1000 turun 500 baru satu kali. So 500 kena turun 250 dua kali. So disebabkan kita berhenti awal sikit kan, berhenti 5 minit awal, maka jawapan dia kena rendah sikit daripada 250 ni. Tapi jangan rendah sangat kan, dia kena rendah sikit daripada 250. So mana satu yang betul? A, B, C, D. Yang mana nampak betul? C lah, 200. Okay, kenapa C? Boleh faham tak kenapa C? Kenapa kita pilih C bukan B dan bukan A? Agaknya faham tak kenapa kita kena pilih C? Faham? Okay, so kita tak maulah terlebih sangat 100, sebab 250 ni kalau setengah dia lagi, 250 setengah lagi adalah 125. Yang tu dah 3 kali half life. So 100 ni kurang daripada 125, maksudnya dah lebih dah 3 kali half life kan. Kita kata 2 kali half life saja, tapi lebih sikit lah, lebih sikit sebab dia kita berhenti sebelum 5 minit sebelum 1 hour. So kita logik lah, kita pilih 200. Okay. Yang mana kala B dengan A tu memang tak logik langsung lah, dah terlebih. Okay, so kita tengok yang the next question. The following equation represent a nuclear fusion. Okay, the mass defect, mass defect from the reaction is given in the AMU. Kalau kita nak kira dalam joule, kena tukar dalam SI lah ni. SI dia adalah kilogram. What is the energy release? Okay, formula dia E sama dengan MC square kan. M ni adalah mass defect. Okay, selalunya kalau soalan objektif memang mass defect dia bagi siap-siap. Kalau soalan structure ataupun AC memang kena kira mass defect tu. Macam mana nak kira yang ni awal
jumlahkan dia akan bagilah kat bawah ni kan senarai mass untuk hydrogen 2 ni dengan hydrogen 3 dia bagilah. Lepas tu tolakkan dengan yang akhir. Helium 4 dengan neutron tolak akan dapat beza kan, beza antara awal dengan akhir tu kita panggil mass defect lah. Yang tu kan untuk soalan AC atau structure. Tapi kalau soalan objektif selalunya dia bagi siap-siap lah, sebab mana ada masa kita nak kira semua ni. Soalan objektif banyak. Maka dia menjimatkan masa, kita just kena convert saja AMU ni jadi kilogram. So macam mana nak convert, dia bagilah dekat bawah ni. So tulis balik 0.018863, kita darab terus dengan 166 ni, 1.66 darab 10 negatif 27. Lepas tu kita punya speed of light kita 3.00 times 10 to the power of 8 square. Jangan lupa square tu, selalu tertinggal. So kita masukkan dalam calculator 0.018863 times 1.66 e to the negative 27 times 3 e8 square. So kita akan dapat 2.82 times 10 to the power of negative 12 joule. Okay, so jawapan dia adalah bola. Okay, faham? Faham. This is very simple. Again, kalau kita buat dengan hati-hatilah, masukkan nombor ni betul-betul dalam kalkulator. Memang nombor dia banyak. Kita tahu memang kena masukkan ke semua nombor tu. Pastikan check, double check lah dalam kalkulator tu kita masuk betul tak ada 2 kali 8. Dan sebagainya, betul tak dia ada berapa banyak perpuluhan kat belakang tu. Lepas tu kita dah masukkan negatif 27, bukan 27 saja. Lepas tu yang kuasa 8, lepas tu ada kuasa 2 pula, masukkan semua. Lepas tu bacaan jawapan akhir pun mesti ada yang belakang ni negatif 12 ke, 12 ke, kena make sure betul ni sebab dia ada bagi 21 kan. Boleh terbalik lah. Okay, so kita tengok in the next. Which of the following statement is the characteristic of beta radiation? So beta selalunya partikel yang keluar dia adalah elektron lah. So it has a positive charge, so this is wrong, this is alpha. It's an electromagnetic wave pun salah, yang ni gamma. It has higher ionizing power than alpha, salah. Alpha is the highest. Highest ionizing power sebab dia highest mass. Bigger mass. Itulah kalau soalan ni structure tanya kenapa alpha ada ionizing power yang paling tinggi, sebab alpha bigger mass. Dia senang berlanggar dengan orang-orang lain. Maka bila dia berlanggar dengan orang-orang lain, orang lain pun akan terion, menjadi ion. Okay, it has lower penetrating power than gamma ray. This is correct because gamma ray is the highest penetrating power. Maka kena lower lah daripada gamma, which is correct B. Okay, next. Diagram 31 shows three types of radioactive rays, P, Q and R, directed towards a sheet of paper, aluminium dengan lead. Which of the following rays represented by P, Q and R? So again, yang ni alpha, yang ni beta, yang ni gamma. So Q is alpha, R is beta, and then P is gamma. So jawapan dia C. Okay, next, table 2 shows the half-life of 4 types of liquid isotopes which radiate gamma ray. Which liquid isotope is suitable to detect blood clotting? So, nak detect blood clotting, pastikan kita punya radioaktif kita ni, half-life kita tu tak lebih dalam 1 hari. Kena kurang daripada 1 hari, tapi taklah sekejap sangat. Kan? Kita nak bagi dia mengalir dalam satu badan kita tu dulu. Maka kita tak boleh terima lah 10 second terlalu sekejap. 2 hours correct. 2 hours acceptable lah. 5 months 10 years ni memang tak boleh lah. Takkanlah kita nak badan kita ni beradioaktif selama 5 bulan 10 tahun pula tu kan. Kan membahayakan jugalah diri kita tu. 2 hours is acceptable here. Less than 24 hours lah. Rule dia kena less than 24 hours. Maksudnya bila kita tidur malam tu, esok bangun dah hilang dah lah radioaktif tu. Okay, okay lah. So jawapan yang tepat kat sini adalah Q. Okay, diagram 32 shows a series of radioactive decays of nucleus uranium 238 to that radium 226. Okay, what is the number of alpha dengan beta particles emitted during this process?
So kalau dia turun 238 ke 234, that's mean alpha. Kalau dia ke kiri, ke kiri kan ni? Ha, ke kanan, silap. Ke kanan macam ni maksudnya beta. Satu beta, dua beta lah kat sini. So dah satu alpha. Sini alpha, sini beta, sini beta. So turun macam ni, apa? Condong kat sini alpha, condong kat sini lagi alpha. So ada berapa alpha? 1, 2, 3. 3 alpha. And then 2 beta. So B. So again, tak payahlah nak kira apa dia punya 2, 3, 8 ni. Lepas tu last kali jadi 2, 2, 6. Lepas tu nak buat linear equation lah kat sini. Tak payah nak solve equation. Apa tengok saja pattern. Kalau dia turun condong, pastikan dia alpha. Kalau dia turun apa ke kanan, satu langkah beta lah. Kalau kat sini 2 langkah kan. So 2 kali beta. Macam tu saja, cepat saja boleh dapat jawapan daripada kita nak buat satu-satu nak kira x, y lah, tak payah. Kita buat macam tu sahajalah. Okay, the equation below represent a nuclear reaction. Okay, ni kita ada hydrogen, hydrogen bergabung jadi helium. So, this is fusion, nuclear fusion. Smaller nuclei combine to form heavier nucleus. Itu maksud dia fusion. Hanya berlaku dekat matahari lah, sun. Currently lah, kalau dekat research sekarang tengah nak buat juga, tapi tak jadi-jadi lagi lah. Not orang kata apa, not efficient yet. Mungkin lah berapa puluh tahun lagi, kemungkinan akan teknologi kita pun berkembang, mungkin boleh buat lah fusion tu dekat bumi. So in the nuclear reaction, the values of P and Q are, so P and Q. So kita ada jumlah kat belakang ni 4 campur Q ni, kalau kita tengok nombor atas sajalah, nombor atas saja kat belakang ni 4 campur Q, dekat depan 2 campur P. Okey. So neutron ni kita dah boleh tahu dah dia punya Q dia berapa? 1. So 1. Ah, 1 kosong neutron. Kalau proton 1 1. Kalau elektron kosong negatif 1. Yang ni memang kena hafal. Proton ni sama dengan alpha lah. Alpha 42 kan, silap. So alpha 42. So proton 1-1, yes. Walaupun dua-dua positif charge, tapi alpha kita consider helium. Helium atom kan 42. Kena hafal lah benda ni. So elektron sama dengan beta lah, 0 negatif 1. Kalau gamma 0, 0. Semua set ni 1, 2, 3, 4, 5. 5 set ni kena hafal siap-siap. So kat sini kita tahu dah siap-siap Q kita 1. Maka 4 campur 1 dapat 5. So jumlah semua nombor atas kena jadi 5. Maka dekat sebelah kiri ni pun kena jadi 5 jugalah. Maka P kita dapat 3. So jawapan dia A. Bila kita hafal lah Q tu 1. Kalau tak hafal memang jenuh. Memang jenuh nak teka lah berapanya. Terpaksa buat trial and error lah. Okay, kita tengok next question. Which of the following is the most appropriate radioisotope substance to be used as a medical tracer to detect a tumor? Okay, so nama ni tak apalah. Kita just tengok kita punya jenis pancaran, type of emission. Selalunya kita nak guna gamma atau beta saja. Gamma atau beta sebab dia penetrating power dia lah. Tapi yang paling suitable adalah gamma lah. So kalau kita tengok half-life dekat sini, 3.8 days, tak mau kita nak kurang dari 1 hari. Okay, 97 days ni memang lebih dah, berapa bulan dah ni, 3 bulan lebih. 5.3 years ni memang teruk sangat lah. 5.3 years ni, 6 hours consider acceptable as long as less than 24 hours. Sebab apa? Sebab tadi saya cakap lah, kita bangun esok pagi ni dah hilang dah. Hopefully lah, kan? Hopefully dah hilang dah. Sebab dia bergantung kepada metabolism body juga kan. Tapi radioaktif, benda kurang dari 24 hours, kita consider okay. So jawapan dia dadu. The graph shows the decay curve of a radioactive material. Again, kalau dia bagi gambar macam ni, maksudnya half-life lah tu. Kena tengok half-life dulu. If the initial activity of the radioactive materials 800 counts per minute, what is the activity after 1 hour? Again, kita kena kira half-life dulu. 800 turun jadi 400, half-life dia adalah 15 minit. So 15 minit. So how much 15 minit nak jadi 1 hour? So 15 minit jadi 30 minit kan? 30 minit jadi 45 minit. 45 minit jadi 60 minit.
So, 1 half life. Eh, 1 half life kat atas lah, kan? 0 minit. Dia kena start daripada 0 minit. So, 1 half life, 2 half life, 3 half life, 4 half life. 4 half life sama dengan 1 hour. So, kita daripada 800 kena jadi 400 baru 1 kan? So, 400 jadi 200, 2. 200 jadi 100, 3. 100 jadi 50, 4. So, jawapan dia A. Allah terbilang B sekali. Jawapan dia adalah A. Half life dia, calculation dia not that complicated. Tapi kadang-kadang hampa tak tahu macam mana nak buat tu. Jadi blur. Buat je macam simple-simple ni pun tak apa. Walaupun paper tu tunjuk je rangkaian ni, diterima lah. Okay, in a nuclear reactor, moderator is used to. Ni kena nuclear reactor memang ada banyak benda-benda function-function kena hafal lah. Moderator tu apa benda? Moderator untuk neutron. So, absorb slow neutrons ke, slow down the fast neutrons ke? Yang bawah ni bukan dia adalah. Kita nak slow down fast neutron. Slow down. Absorb slow neutron ni tak ada lah. Semua neutron laju. Dalam apa tindak balas nuklear tu semua laju. Dia tembak-tembak banyak. Maka kita nak slow down lah yang benda tu laju supaya rate dia, rate of the nuclear reaction tu low. Low. So that is moderator. Function of moderator to slow down the fast neutrons. Okay, diagram shows an arrangement of apparatus to determine the types of radioactive rays. The result obtained as below. Okay, this is very complicated punya cerita sebab dia ada semua sekali. Paper, aluminium dengan lead. Tapi kita kena analyze one by one lah. As a conclusion, this radioactive source emits. Okay, bila tak ada jumlah asal 250. Okay, so kita consider maybe ada alpha, maybe ada beta, maybe ada gamma. Okay, ni baru consider, bukan jawapan dia lagi. Bila masuk piece of paper, okay, maksudnya dekat belakang piece of paper lah, 248. So, beza berapa? Beza 2 je kan? So, bila beza 2, kita akan consider not significant. Not significant maksudnya apa? Beza 2 ni kita assume alpha lah kan? Alpha yang tak tembus. Yang tembus adalah 248 kan? Tapi kita kata not significant lah sebab 2 saja, mana selalu apa radioactive sampai 2 count saja kan. Dia mesti banyak punya. Dia takkan jadi 2 saja. So 2 ni kemungkinan background radiation ke apa ke kita tak tahulah, tapi dia not significant in our experiment. So consider tak ada alpha lah. Kita consider memang tak ada alpha. Tinggal beta dengan gamma sebab dia tembus paper. So this is an our possibility. Now we remove alpha. Okay, aluminium foil 50. So ni very significant lah sebab dia turun daripada 200 jadi 50. Berapa baki dia tu? 248 tolak 50, beza dia 198. Go. Bila 198 kita tak boleh nak tutup mata lah, memang ada beta kat sini maksudnya. Maksudnya 198 adalah beta. Okay. So 198 tadi beta, sekarang ni daripada 50 turun 49, signifikan ke tak signifikan? 50 tolak 49, 1 saja count kan? Maka not sini. Okay. Kita boleh ignore. Ignore yang satu ni. Kemungkinan apa error ke mana kita nak tahu kan? Error kat mana-mana ke? Maka jawapan yang diterima setakat ni adalah beta lah. Sebab beta paling banyak kat sini di register 198. Baki dia tu kan, beza dia. Yang tak tembus aluminium 198. Maka beta particles only. Okay, diagram 36 shows a decay curve for a radioactive substance. Again, kalau bagi yang ni dia tanya half-life lah selalunya. Kan, half-life. So, what is the half-life? Memang dia suruh tanya half-life dulu eh. Tapi dia tak bagilah half-life 50% tu, dia dah bagi 12.5%. Tak apalah, 12.5% tu berapa kali half-life, kita kena kira dari 100%. So 100% jadi 50%, 50% jadi 25%, 25% jadi 12.5%. So berapa kali half-life? 1, 2, 3. 3 half-life. Okay, 3 half-life sama dengan 36 hour. So kalau 1 half-life saja, 36 bahagi 3 lah.
Which is berapa? 12. 12. 12 hours. Setengah hari. 12 hours. Okay, which of the following has similar characteristic to alpha particles? Okay, electron salah, neutron salah, helium betul, electromagnetic wave pun salah. Salah. C daripada elektron ni beta, electromagnetic wave ni gamma. Neutron tak ada lah, neutron bukannya radioactive, dia adalah particle saja. Why cobalt 60 is used in medical field? Has a long half-life. Boleh diterima sebagai jawapan. Has no side effect. Salah. Sebab dia boleh bunuh kanser. Kalau kita target dekat kanser lah. Kalau kita target kat tempat yang tak kanser, bahaya lah kan. Ha, kena target kat tempat kanser lah. So, dia ada side effect dia. Radiates gamma rays. Betul. Decay spontaneously. Okay, decay spontaneously ni kurang diterima lah. Sebab dia ada half-life dia kan. Dia ada half-life dia. Dia tak semestinya decay spontaneously. So yang mana yang paling kita terima, radiates gamma rays lah. Untuk medical field. Sebab apa? Gamma rays boleh kill cancer. Kill cancer cell. Ataupun kill bacteria untuk buat apa? Sanitization untuk surgery punya instrument kan. Boleh juga lah cobalt 60 tu. Long half-life tak semestinya orang kata apa, bagus kan, tak semestinya merupakan sebab kenapa digunakan dalam medical field. Tetapi yang paling diterima adalah radiates gamma rays. Kita nak ada gamma rays tu, gamma rays untuk membunuh sel kanser lah. Okay, the following equation represents a decay of uranium nucleus. Okay, daripada uranium berpecah jadi smaller-smaller nuclear kan. Maka yang ni adalah fission. Fission, nuclear fission lah. What are the values of X and Y? So kita tengok dulu nombor atas. Ada 219 sama dengan 211 tambah 4X. Tambah 0Y, 0 lah kan. Tak kisah lah. So kita boleh solve for X. 219 tolak 211 sama dengan 4X. So 8 kan kat sini. 4X, X sama dengan 2. Okay, X sama dengan 2. Y pula, kita kena tengok nombor bawah lah. 85 sama dengan 82 tambah 2X. Tapi X kita dapat 2 dah kan. So, 2 darat 2, 4 tolak Y. Sebab Y darat negatif 1, tolak Y lah kan. So, kita solve this. 85 sama dengan 86 tolak Y. 85 minus 86 sama dengan tolak Y. 85 minus 86 negatif 1. Equal to negative Y. So Y equal to 1. So jawapan dia adalah bola. Okay, boleh? Boleh. Okay. The rate meter on a 1 gm tube shows background radiation 40 counts per minute. Okay, background radiation come from cosmic ray. Maksudnya datang daripada space. Ataupun datang daripada mineral bumi kan, mineral bawah tanah kita tu ada juga yang radioaktif yang lemah lah. It's not gonna kill us immediately. It's not gonna give us short term effect lah. Long term effect maybe ada, tapi lambat lagi lah long term effect tu kan. Tapi kalau short term effect memang tak membahayakan. So 40 counts per minute. When a radioactive material is placed in front of GM cube, the meter rate records 150 counts per minute. So yang ni maksudnya radioactive material campur dah lah dengan background radiation. So kalau kita nak tengok radioactive material saja, kita kena tolak dengan 40 counts tu. We got 110 lah counts per minute. Okay, yang ni the real value lah. After 6 hours, the meter reading rate becomes 67.5. So after 6 hours, so 67.5 pun dah ada dia punya background radiation. So kena tolak juga 40. 67.5 tolak 40 dapat 27.5 lah. Pounds per minute. Okay, determine half-life. So 6 hours, 110 jadi 27.5. So 110 kalau kita bahagi 2, kita akan dapat 55 kan. So 55 bahagi 2 lagi, kita akan dapat 27.5. So berapa kali half-life? 2 kali half-life. So 2 kali half-life sama dengan 6 hours. Maka satu half-life saja 3 hours. Okay,
So jawapan dia adalah 3 hours. Faham? Faham. Boleh ha? Okay. So yang kalau tak dapat jawapan tu maybe sebab tak tolak 40 ni. Maksudnya daripada 150 terus dah ke 67.5. Saya nak tengok boleh tak dapat 2 kali half life. So 150 bagi 2 dapat 75 kan. 75 bagi 2 dapat 37.5. Apa tak dapat lah 67.5 tu. Kan dah tak boleh nak dapat 67.5 kalau kita ambil 150 awal-awal. Tak boleh, kena tolak dulu 40. Sama lah 67.5 ni pun kena tolak 40. Baru boleh kita kira half-life dia. Okay, in a nuclear reactor, the rate of chain reaction. Okay, tadi kita kata dah kan rate tadi guna moderator. Moderator ada bahan-bahan dia yang mana satu? Dia bukan concrete shield lah. Uranium rod bukan, yang ni bahan, fuel. So sama ada boron rod dengan graphite core. Yang mana satu untuk moderator? Boron ke graphite? Kau apa dah lupa dah? Boron ke graphite? Graphite ni adalah untuk absorb neutron. Ha, ini nak absorb neutron. Yang ni untuk slow down neutron. Maka jawapan dia adalah bola lah dekat sini, boron. Selain daripada boron dengan grafit ni, dia ada cadmium juga. Cadmium. Cadmium boleh digunakan untuk slow down neutron juga. Okey, boleh? Kena boleh. Hafal ni, boron apa, grafit apa. Ha, sebab satu nak control rate, satu lagi nak absorb neutron. Ha, absorb neutron dia nak berhentikan lah, selalunya nak berhentikan reaction tu. Kalau kita nak slow sikit supaya tak overheat, maka kita guna boron rod. Okay, based on diagram 47, which of the following correctly describe the ionizing power of alpha, beta and gamma radiation in ascending order? So dekat sini tak payah tengok pun tak apa benda ni, sebab dia suruh kita ionizing power. Memang kita hafal dah ionizing power, semakin tinggi mass semakin tinggilah ionizing power dia. So kita kata ascending order kan, daripada kecil, yang kecil adalah gamma, lepas tu beta, lepas tu alpha. Bola lah, tak perlulah apa nak tengok gambar ni baru nak teka yang mana satu kan. Just dia punya konsep kenapa dia tunjuk gambar ni, sebab kita nak tengok alpha dengan beta tu. Alpha dia deflect kurang kan, dia deflect tak banyak angle dia tu. Angle dia smaller than beta. Sebab apa? Sebab inertia dia banyak. Inertia dia tinggi. Sebab inertia dia tinggi, dia malas nak ubah dia punya arah pergerakan dia. Manakala yang beta pula, inertia dia rendah sebab mass dia kurang. Maka dia senang untuk berubah arah. Kalau gamma memang tak ada mass, so dia straight. Inertia dia zero lah, dia straight. So sebab apa saya kata inertia tu? Inertia relate to mass kan. Mass relate to ionizing power. So kalau hampa tak hafal ionizing power siapa yang paling tinggi, hampa boleh tahu daripada gambar ni lah, based on its deflection. So deflection to inertia, inertia to mass, mass to ionizing power. Tapi saya rasa kalau hampa jenis boleh berfikir macam ni, saya rasa ni jenis top student lah kan. Very genius punya lah, boleh fikir satu-satu-satu ni. Kalau kita yang student biasa-biasa ni memang hafal terus. Gamma tu paling lowest ionizing power, tapi penetration power dia highest. Senang, tak jimat masa, bola terus dia tak. Okay, boleh? Boleh. Tak payahlah apa nak fikir complicated macam ni. Just terus je hafal. Okey, maka habislah radioaktif. Memang sikit saja soalan dia, selalu hujung-hujung. Hujung-hujung tu. Dia tak soalan 46, 47, 48, 49, 50 tu. Memang radioaktif lah.
Kadang-kadang tiga soalan je. Okay, so yang the rest of our time, we gonna do paper 3 lah, especially question 2. Okay, question 2 ni memang kadang-kadang susah sikit. Padahal dia dah bagilah graf, so kira gradient saja, tapi masih lagi salah lah, ada yang salah. Tapi saya rasa question 1 no problem, hampa boleh buat punya, asalkan hampa make sure number of decimal place, consistent, graf, elok, cantik lah. Ha. Saya rasa yang tu confirm lah boleh dapat full mark. As long as you do it properly, ada unit semua lah. Tapi yang question 2 ni a little bit tricky sikit sebab dia calculation heavier sikit kan. Maka kita tengok dulu soalan ni. Memang soalan aku panjang. Kita baca lah. A student carry out an experiment to investigate the relationship between wavelength and the distance to consecutive bright fringe. So kita kata wavelength ni kita punya MV lah. Dan ni kita punya RV. Tapi dia tak tanya pun. Nanti dia suruh tanya benda lain kan. Tak apalah, kita just practice saja. Kita kata yang ni MV, yang ni RV. For monochromatic light. Monochromatic maksudnya satu color. Mono maksud satu. Chromatic maksudnya color. So satu color je lah. The student use double slit experiment. Bila kita kata double slit experiment, dia adalah interference. Interference. Single slit diffraction. Double slit interference. Firstly, the student located an orange filter in the front of single slit where its wavelength is. Yang ni. Banyak ni dia punya nombor ni. Pastikan betul. Unit pun betul. 50 apa? Millimeter. The distance between the double slit and the screen is arranged until interference pattern observed. Okay. The distance to consecutive bright fringe is measured. The experiment was repeated with yellow filter. So ni dia punya wavelength dia. Green filter, cyan and violet. Okay, ada banyak lah kat sini. The result is shown on the graph X against lambda. Okay, so ni graph dia. Based on the graph, state the relationship. So kita tengok dia sentuh 0 ke tak. Dia sentuh 0. Maka directly proportional. So again, before we do that, kita kena tengok juga unit dekat sini. So tak ada 1 per 1 per, tak apalah, kita just tulis je directly proportional. X is directly proportional, proportional to lambda. Tapi kalau dekat sini dia buat 1 over lambda, kita boleh jawab kata X is inversely proportional to 1 over lambda. X is inversely proportional to lambda. Ataupun X is directly proportional to 1 over lambda. Kena hati-hatilah, tak, kita tak boleh cakap X is directly proportional to lambda kalau kat sini dia buat 1 over lambda. Kalau dia 1 over lambda, just sebut lah 1 over lambda. Okay, boleh? Boleh. Boleh ha? So kita next question. Determine the value of X when lambda is this value. Show on the graph how you determine the value of X. So this is quite difficult lah kalau kita nak tengok sini. Sebab dia bagi dalam perpuluhan yang sangat kecil kan. So kita kena check ni 0.0065. So kita assume dekat sini lah. Ha, nasib baik lah dia senang sikit. So show kat graph tu maksudnya dot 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 lah guna ruler. So buat dot dot dot. Jangan risau ketat SPM. Dia berkala. Maka dot-dot tu nampak lah. Tapi kalau ketat SPM resin, dia hitam putih macam ni. Apa kena buat tebal sikit. So kat graf ni dia tak sampai kan. Graf kita ni sampai tak kat sini je. Apa nak buat? Apa kena extend. Extend guna pembaris. Maka dot-dot-dot baru kena. Lepas tu baca dot-dot-dot. Sampai dekat sini buatlah anak panah apa kan. So, ni setiap 20 kotak lah ni, 20 kotak naik satu kan. So, ni 10 kotak. So, 4.5. So, kat bawah atas kali ni 5.0. So, tengah-tengah ni 4 point, antara 4.5 dengan 5. 4.75 lah kan tengah-tengah tu. So, dia kurang satu kotak. So, 4.75 tolak satu kotak berapa ni? 0.025 lah. Kau 0.25 saja.
0.5 lah kan, 0.25 lah kan, satu kotak tu. So 4.75 tolak 0.25 sama dengan 4.75 tolak 0.2, bukan 0.25 ni. So satu kotak 4.5. Okey, 0.25 tu adalah 5 kotak. 5 kotak. So 0.05 lah satu kotak, satu kotak kecil. 0.05 mm. Maka 4.75 tolaklah 0.05, jawapan dia 4.70. 4.70. Jangan lupa bubuh unit. Okey, boleh? Kena hati-hati. Memang soalan ni dia orang kata apa, renyah sikit kan. Nak kena kira kotak berapa dah lah. Kecil gambar ni pun tak apa, dah dalam exam SPM memang besar pun dia bagi satu page tu. Lepas tu berkala pula dia punya grid dia tu kan. Ha, elok lah. Mampu buat je lah asalkan dapat full mark. Ha, sebab paper tapi ini nak bagi hampa dapat dalam genggaman B. Ha, dalam genggaman B plus. Selalunya lah B plus. Kalau full mark semualah. Dalam genggaman B plus lah, tinggal nak skor apa kertas satu. Bagilah dapat 40 ke 35 ke atas ke. Tapi kalau selalunya saya target 40 ke 50 lah. Ha, untuk dapat A minus. Okey, maka yang lebihnya tu datang daripada kertas 2A AC. Ha, kertas 2 AC senang nak skor daripada structure. So kertas 2 AC tu hampa skor lah, bagilah insyaAllah dapat A ataupun A. Dia tak susah sebenarnya nak dapat. Pastikan kertas 3 kita tu mantap lah, B plus dalam genggaman. Okay, so calculate the gradient K of the graph X against lambda. Show on the graph how you determine the value of K. Show tu maksudnya suruh lukis triangle. Lukis lah segitiga sebesar-besar yang boleh. So saya ambil lah segitiga ni daripada yang dia bagi tu sampai ke sini. Saya buat 90 degree. Yang ni koordinat dia 0, 0. Yang ni koordinat dia, tak nak delete sekejap ni, nak baca yang betul dia. So yang ni tadi kita kata satu kotak 0.05 kan. Yang ni 4.5. So 4 point tolak 2 lah. 4.5 tolak 2 kali 0.05, which is 4.4. So yang ni adalah 0.0006.4. Lepas tu baru kita kira gradient. Gradient dia simbol dia K. So tadi 4.4 tolak 0 dalam kurungan unit dia milimeter. Milimeter bahagi 0.0006. Betul ada 30. Ya, 30. 6 tolak 0. Unit dia pun milimeter ke? Ya, milimeter. Maka gradient kita ni unit dia apa? Tak ada unit. Tak ada unit. Ya, sebab tu pentingnya apa, kena tunjuk unit. Ha. So tak ada unit lah sebab dia cancel out. So 4.4 divided by 0.006, we get 733.33. Tak ada unit. Ha, tentu je lah. So 7333.33. Pastikan minimum 2 decimal place. 2 decimal place untuk calculation. Minimum 2 decimal place. 2 decimal place untuk calculation lah. Okay, boleh? Boleh. Ha? Okay, simple je gradient ni. Pastikan tunjuk unit dalam pengiraan untuk kita teka unit dia. Walaupun unit dia tak ada, tapi kita tunjuklah, kita nak confirm. Okay, next. The distance of two slits A is given by the equation KA equal to D, where K is the gradient of the graph. The distance between the double slit and the screen is 4.0. Distance between double slit and the screen. So, ni D lah. Calculate the distance to slit A. So, KA sama dengan D. So, kita nak A. D over K lah kan. So D kita tadi 4.0. Again letak unit meter sebab kita nak teka unit A nanti.
Gradient tadi tak ada unit betul. 7.33 kan, tak ada unit. 7.333.33. So kalau kita kira nanti unit A kita dapat meter lah. 4 bahagi 7.333.33 kita akan dapat 5.45 times 10 to the negative 4 meter. Okay, boleh? Boleh. Ah, jawapan logik lah. Kenapa jawapan dia kecil? Sebab A ni selalunya kecil lah. Distance between two slit kan. Slit yang kita guna tu. Dia rapat, sangat rapat untuk light lah. Kalau sound dia jauh sikit. Dia tak ada lah sampai negatif 4 ni. Tapi kalau light memang dalam unit milimeter lah selalunya. Milimeter. Okay, if the magnitude of B decrease, what happened to the distance between two consecutive bright fringe at? So, kita tengok formula dia bagi tadi. KA, D. KA sama dengan D. Tapi yang ni tak ada X kan? So, kita kena cari. Okay, X tu dalam K, lupa. So, X tu dalam gradient kita. So, gradient kita tadi adalah X over lambda. A, D. Okay, so kita nak relationship between X dengan D. So, bila D decrease, X also decrease. Sebab apa? Sebab dia directly proportional. So, kita kata X decreases. One reason, X is directly proportional to D. Okay. Faham? Faham, dia orang kata apa, terselindung soalan ni. Dia kena teka daripada formula yang dia bagi. Tapi kalau formula bagi tak ada pun X. Janganlah gelabah sebab gradient tu selalunya ada formula terselindung dia. Gradient dia, formula dia adalah X over lambda sebab Y over X. Y kita X. Kita punya X axis kita adalah lambda. So, X over lambda. Okay. State one precaution that should be taken to improve the result of this experiment. So, kalau kat tadi kita tengok, kita punya unit graf kita adalah milimeter kan, dengan milimeter. Maksudnya, dia guna measuring instrument apa? Dia guna meter rule. Maka, kita punya one precaution kita ni, salah satunya, make sure your eyes are perpendicular to the reading scale of meter rule to avoid parallax error. Ini salah satu universal lah. Precaution yang universal yang kita boleh guna untuk semua eksperimen. Make sure just tukar kita punya measuring instrument sahaja untuk eksperimen yang tertentu lah. For example, kalau electricity, hampa tengok graf dia ada ke volt kan, ataupun ampere, maka hampa boleh guna voltmeter kat sini ataupun ammeter kat sini. Kalau dia guna milimeter, meter, sentimeter, kita guna meter rule lah. Kalau dia guna kilogram, macam mana pula? Kita guna measuring. Bukan measuring apa? Weighing balance. Kan? Weighing balance. Compression balance. Pun boleh. Benda-benda yang nak measure mass. Kilogram ni mass. Tapi kalau dia Newton, kalau dia Newton disebabkan dia adalah weight, maka kita boleh guna spring balance. Kalau lah Newton tu weight, kalau Newton tu force tak boleh lah. Newton tu force sebab selalunya pengiraan. So pengiraan tak ada dalam measuring instrument. Tapi kalau dia guna ticker tape tu confirm dah guna meter rule kan, sebab kita nak ukur dengan ticker tape tu. Okay, kalau tak mahu guna yang ni, nak guna yang spesifik untuk eksperimen, make sure hampa hafal lah. Kalau electricity, connection kena tight kan. Connection for electrical instrument, mentol, bulb dengan bateri, wire semua kena tight. Lepas tu tak boleh dekat dengan sumber air kan, untuk mengelakkan short current.
Apa lagi, kalau dia light, eksperimen light yang melibatkan convex lens dan sebagainya, yang tu kena make sure conduct the experiment in dark room, completely dark room. Yang tu yang spesifik lah. Kalau guna eksperimen heat, eksperimen heat make sure that kita punya bahan kita tu dah insulated, maksudnya dah di cover dengan kapas, diwrapkan dengan kapas untuk prevent heat loss to surrounding. Tu untuk eksperimen heat lah. Lagi ada tak lagi? Spring, eksperimen spring. Make sure kita punya weight kita tu, yang weight slot tu, does not exceed the spring limit. Does not exceed the spring limit. Sebab kalau dah exceed spring limit, kita punya result kita tu not valid anymore. Sebab dia not return to its original shape dah. Dia tak kembali ke bentuk asal spring tu. Maka tak boleh lah nak buat Hooke's law punya yang graf directly proportional tu. Dia jadi linearly increasing pula graf tu. Salah lah kan, sebab dah limit, apa, dah lepas spring limit. So make sure kita tak exceed lah, tak melebihi spring limit tu. Lagi eksperimen apa lagi yang spesifik? Wave, wave dia kena guna stroboskop tu. Tak, stroboskop yang putar-putar tu, yang kalau kita putar, kita akan nampak wave kita tu stationary. Tu stroboskop lah. Apa lagi, make sure monochromatic light. Kalau guna eksperimen light yang untuk wave interference ataupun diffraction, kena guna monochromatic light. Ada lagi tak eksperimen electromagnetism pun, connecting wires, wires, just sebab ada benda yang elektrik, semua kena tengok wires lah, connection, wire connection tight. Apa lagi, saya rasa sampai takat tu je lah kan. Yang force spring lah yang paling penting pun. Kalau force tu, kalau pressure, buoyant force lah yang ada punya eksperimen dia tu, buoyant force dengan depth kan, liquid pressure. Kalau heat, heat tadi tu specific heat, gas law. Kalau light banyak lah, light ada refraction, ada total internal reflection, ada kanta, convex lens. Kalau wave pun ada refraction, reflection, interference, diffraction, electricity, Ohm's law, resistance, factor of resistance. Kalau electromagnetism, faktor apa, strength of electromagnet lah, ataupun motor, strength of motor ataupun electromagnetic induction. Itu sajalah yang eksperimen dia. Selalunya kalau fizik ni memang dah di compact kan, dia tak banyak eksperimen. Cuma eksperimen tu orang kata apa, hampa kena master lah satu-satu untuk jawab soalan yang especially for yang section B tu, yang soalan 3-4 nak kena buat atas ketah apa ni, kita essay tu kan, nak pilih balik imprint dan sebagainya, prosedur dan sebagainya. Okey, so kita akan berhenti sampai takat ni dulu. Minggu depan kita tengoklah apa yang kita buat. Pastikan kita akan buat jugalah lagi paper 3 ni, soalan yang nombor 2 ni banyak-banyak, supaya apa, dah terbiasa lah kan, dah terbiasa dengan soalan paper 3 yang nombor 2 ni. Sebab saya rasa yang ni memang patut diberi perhatian lebih daripada soalan yang belakang tu, planning eksperimen tu, sebab yang tu hafal je, kita boleh buat. Yang ni tak boleh nak hafal, yang ni dia based on the graph, hampa kena tengok graph tu. Kadang-kadang graph tu complicated sikit, walaupun dia straight line saja pun. Tapi kita akan buat lagi latihan. Saya nak tengok, saya rasa saya nak buat ulangan balik lah force and motion untuk minggu depan. Tapi tak ada, kita ulang dari awal. Saya pilih selected topic saja dalam force and motion tu, especially yang inclined plane kan, yang force in equilibrium tu, saya nak ulang balik lah, nak bagi mantapkan lagi konsep tu. Okay, ada soalan nak tanya? Okay.